akan jenayah lagu tersebut. Dan pihak kita ingin memberitahu kepada masyarakat bahawa jikalau berlakunya kes melibatkan ragut dan juga sama jalanan ini, mintalah berhubung dengan pihak kita iaitu melalui Inspektor Azmani di talian 019-6677-653 iaitu handphone dia sendiri, atau di talian 03-214-606-13. Maklumlah kalau nampak orang yang mencurigakan, orang yang kita rasa bahawa suspicious, especially dalam kes melibatkan rambut yang sama ni, maklum oleh pihak kita. So pihak kita akan merahsiakan identiti dan masa yang sama kita akan developkan ataupun mengambil tindakan kepada maklumat yang diberikan itu. Itu sebab kat sini kita kerjasama pada orang ramai adalah penting untuk memastikan bahawa kita dapat mengurangkan kes rambut dan juga sama di sekitar Bandaraya Kuala Lumpur ini, insya-Allah.